ni mana kan kaya dah mencuba ke ingin dan juga dengan itu. Ada yang tertera, mustas. Berapa pergi mana? Kakak, ketarjan atau ketarjan? Mana itu? Jangan terus. Ayah kebukin Malaysia, June enam. Tiar orang sana, apa mas? Aja nggak setai. Aja perpal dia lah. Alat dia mau palor tu cuni sih. Aku tak mesti juga. Agit ya so, sini so. Nai perlin.
那个打我来的。 Aku tak tahu si Al hari ni sendirian.
Putih. Baba, Hmm. Ne yapıyorsun? Sadece kalın.
Bang, I heard it wouldn't have done it. You can say. In the dark, thousand. That's a bomb. Can't touch him. That's a bomb.
你咋的？不是，不打你没东西，什么就好吃。没得嘞。你没点干。没东西。那怎么？对不对？ 现在吃的乌了噻。我在那。我在那。你咋了在那？咋了在那？那种猪脚。那个鱼，那这个，你那里有没有？俺那村有没有？啥比较嘛？咋了？你说大概？啥比较嘛？ 아, 이분이 날 어르신이. 哎，爸爸，你掉掉五百。五百。哎，那可以给他给。嘿嘿。他不是那啥啥，你认不认？ 이긴지야다 다니다야 마시슈 미라탄다야 그다 그러니 선물로 방아지시긴 이제야 된다 네 아버리니 아니지 이긴긴 마시부다 네 뭔가 뭔가 그니까
我再加点。
father, little bit. So, I'm going to go to the house. Oh no, no, that forget to see the arena. Take it. Let us have done it. One season. Oh, that be good. Ah, that be a good job. That's the hour of your little marathon. I'm going to go to the house.
Al şakır taka. Al müneşirca gündür taka. Al müneşirca gündür taka. Ben gündür kaçak dağla sahip. Bize şakırıra. Bize şakırıra. Kansa. Gündüm için ne bakıyor gündüm alaya. Güzel mi kıta bu nilde? Kıta zaten şakırı. Ha? Peki. Gel. Al kaya. Ne kaydı ki ne kaydı? Al kumuza kaya. Çimli kaya. Al. Kitap bu nilde o zaten. Kitap ki. Oraya mali. Konu zaten. Dibaji. Ya basınız çırala. Hakkı için. Bu kadar bahçıken. Ne? Bu mayra. La. Çal olsun. Ne kadar da kasar. Ne? Ah.
तल चप्पो लाग्यो त र म ताको मौरे हा चन्द के न म ताको मौरे ता पाछे अब Gana sari. Mulai tu sari. Mulai tengah tahu apa? Oh, tak tu. Come, Sana lah, pantai aja lagi. Tidak. Kita tadi. Tidak ya. Tadi. Tidak. Tiga. Tadi je. Muntah tu. Tidak. Ngacak tu sih tu. Tadi lepas.